bila PKP ni, memang kita tak dapat nak pergi spa, nak bersauna. Kalau dapat pergi pun, mesti fikir 2-3 kali kan sebab risau. Tapi dengan Saunaku ni, kita boleh bersauna dekat rumah je. Ha, so memang sangat-sangat mudah. Tekan-tekan je dah siap. Bagus sebenarnya tahu bersauna ni, terutama sekali dia boleh detox kita punya toksin dalam badan. Lepas tu dia boleh hilangkan lengur-lengur badan, boleh melancarkan sistem peredaran darah, badan pun akan rasa sedap je. Ha. Korang tengok eh, walaupun duduk dekat dalam sauna ni, pergerakan kita tak terbatas tau. Still boleh main handphone, tengok movie, lepas tu boleh dengar music. Ha. So mak-mak yang keletihan kat rumah tu, yang ni boleh dijadikan sebagai me time. Confirm akan hilang stres. Masuk dalam ni 20-30 minit, cukup buat badan kita rasa lebih segar. Lepas tu, ha, boleh sambung berperang dengan anak, okay? Nampak? Berpeluh-peluh you all. Okey, kalau korang nak tahu, sauna aku ni dia boleh menguruskan badan tau. Ha, ini betul. So kalau korang kena dengan caranya, jaga makan lepas tu bersauna, seriously tu punya hasil memang akan superb gila, okey. Since kita PKP ni kan, akak tahu duduk kat rumah, asyik makan tidur, tak exercise, tak berpeluh. So benda tu bahaya ya. Ha, takut penyakit lain yang datang. And then lagi satu, kalau siapa-siapa yang ada masalah senggugut ataupun masalah period tak teratur, boleh masuk dalam sauna aku ni sebab dia akan lancarkan semula kita punya peredaran darah. Dan sangat digalakkan untuk ibu-ibu yang berpantang pakai sauna aku ni sebab dia boleh bertindak sebagai proses bertangas. Kita tahu kan, mak-mak kita mesti akan cakap bersauna dan bertangas ni memang sangat bagus untuk pulihkan semula bahagian dalaman dan juga luaran untuk wanita yang baru lepas bersalin. Yang akak dapat ni, dia boleh masuk 2 orang tau. Ha, maksudnya seorang boleh masuk kat dalam, seorang lagi boleh masuk bahagian kaki sahaja. Ha. So, sangat-sangat berbaloi kalau suami isteri beli. Ha, korang jangan berebut ya sebab boleh masuk 2 orang. Apa yang best pasal sauna aku ni, akak suka sebab dia mudah dibawa ke mana-mana. Ha, sebab dia portable tau. Korang boleh letak dekat dalam rumah, nak pakai dalam rumah boleh. Kalau nak bawa balik kampung pun boleh. Siapa-siapa sahaja boleh try, okay? Seriously, memang sangat-sangat best. Dekat mana nak dapatkan, korang boleh pergi dekat IG Saunaku dan beli dekat situ, okay? Dan akak nak sambung balik bersauna. Eh, yang ini boleh cantikkan kulit tau. Serius, kena try, okay?